Hai, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Kepada Enjoy. Yang dah subscribe, saya ucapkan ribuan terima kasih. So hari ini kita nak sambut birthday Ii Yusof El Wafi. So dia akan buat dekat red card. So jom kita bergerak ke sana bersama Princess Hasha. Mana princess kepanasan. Princess kepanasan. Okey, jom. Okay guys, dah sampai dekat area red card tapi disebabkan penuh ramai orang. So orang dia ikut schedule lah, dia ikut schedule appointment. So kita orang punya appointment untuk mematuhi SOP. Hai. So 2:30 sekarang ada lagi dalam 5 minit. So kita tunggu lah kereta. Dah 2:30 semua okey, kita orang pun masuklah. Pakai face mask. Pakai face mask. Cantiknya face mask tu. Adakah? Okey. Dah 2:30. Jom kita keluar. Allah Akbar. Acah, terkentuk. So, kalau ikutkan tu, red card dia sebelah Armani Hotel tu, nampak tu. Yang ada huruf warna merah tu yang pacak di atas tu. Tu. Jom kita ke sana. Oh, Abang Izum. Hai, YouTuber kecil. Buat apa tu? Cantiknya face mask. Apa tu? Mr. Tuesday? Mrs. Tuesday? Okey, tak apalah. Uyo, apa tu? Boleh saya ke gambar? Boy. Mana nasib baik ada warna ni, warna biru. Yusof. Oh, Yusof. Happy birthday to you. Oh, dia pandang lampu. Abang Sadu. Assalamualaikum, princess. Tengok cousin. Hai. Hai. Chef potato sandwich. Mashed potato. Bila gadis-gadis mendeko. Ada goodies. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mana Yusof? Yusof baru sampai VIP. Happy birthday to you.
Happy birthday to you, Suwafi. Happy birthday to you. Ya, tiup. Yuk. Semut berkawan. Satu. Yeay. Dapat goodies. Gadis dapat goodies. Hai, terima kasih. Izzat nah. Izzat senyum. Nampak ke? Tak nampak gigi lah. Boleh. Okay, duduk. Sit down. Yeah. Okay, cerita. Ada apa dapat lagi? Seronok tak? Happy ke? Okay. Foto sini je lah. Ni ha, bekas ni pun dah ada. Yang ni satu ke? Ingatkan unicorn. Okay. Allah. Spoil betul lah Muhammad ni. Muhammad cepat. Satu, dua, tiga. Happy birthday to you. Saya dipaksa. Tidak, nehi kabi nehi. Tiga. Wafi. Okay lah tu. Peace, yo. Jadi apa tu? Okay. Sayang. Kita tak ada tu. Terima kasih yang kasih kita. Ada aku main lagi ke bawah. Yes, semoga murah rezeki korang. Aku pun nak bagi ucapan. Nah, bagi ucapan. Terima kasih kepada Bambi untuk makan petang ini. Kenyang perut Alhamdulillah. Makan belum lagi dah kenyang. Untuk family. Yeesh. Thank you. Ada es krim black cream tu tadi. Manis tu. Yusof. Makan apa tu? Oh, sedapnya makan kaki Didi. Ni French toast. Curly fries. French fries. Ni mana? Korda nak? Ni korda eh? Kita? Makan. Ha? French toast. Garlic bread. Ni apa ni? Izzat, Ifan, yang ni papa punya. If you want, you can take makan. Oh, yang itu sajalah. Yang ni apa bang? 442. Ha? 442. Apa benda 442? Okey. Thank you. Ini Ifan dengan Izzat punya. Boleh. Yes. Swan, Ifan. Oh, sorry sayang. Nasi. Goreng. Ifan, tu. Okey, tak apa, tak jatuh pun. Makan ya. Makan strawberry. Hey. Ini dah main lah. Nak apa? Nak fork. Yeah. One only. Nak lagi pokok. Okay. Air belum lagi, tunggu. Masya, seronoknya makan strawberry tu. Ya Allah, ya Tuhanku. Dia gigit. Tanya dia gigit dah.
Hai Ifan, best ke? Aku tak order sama Ifan, sebabnya spaghetti dia. Ini spaghetti beef kotak pasta. Ha. Yang ini tom yam. Tom yam. Yang itu nasi goreng eh? Beef fried rice. Beef fried rice. Ni ni ni. Ni tom yam Akmal. Okey. Beef fried rice apa ya? Beef fried rice ni ni. Engkau? Pat. Ya Allah, dah sat. Dah makan eh? Makan nak pandang eh? Yang balut. Yang ini lem chop. Oh. Laju habis ni. Eh. Ambil sikit. Pantah. Nak buka eh. Ni apa? And five. Ni spaghetti. Nah, circle. Sun-dried tomato. Salah. Oh, sun-dried. Ai lupa tak ada. Jangan tercekik ya. Ni. Ni apa dah? Tak, cuba kau kupas kat tengah ni tengok apa pun. Ini 442 nama dia. 442. 442. 442. Dalam ni ada rasa tengok lupa lah kau. Betul. Tak ada apa-apa pun. Boleh sandwich. Susah tu nampak. Ah, dia ada beef kat situ. Ada roti dengan beef. Turki. Yeah. Okay. Roti. Ada okay, faham. Makan. Jawab makan. This is mine. Water chicken, garden salad dan juga to potato. Yes. Pedas ke? Saling suap. Suap tengok suap. Kawan cousin lah. Oh, sip. Eh, comelnya cousin 2 ni. Hai awak, seronok ke makan strawberry tu? Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan. Apa tu? Saya. Oh, satu ke dua? Satu. Dua. Potato Hasha. Tapi dia dah dapat yang ni. Strawberry. Okay, kita rasa dia punya beef dia. Adik dah makan ke? So, Mawai kata pedas. So, kita tengok pedas. Pakai demar cili kan? Nama Rahim. Terlebih, tak cukup. Oh, tadi ada dua. Pedas, memang pedas. Kau rasa pedas? Tapi sedap. Pedas tapi sedap. Boleh kejap ya? Nah, kids nak mana pula? Tiba-tiba nak makan. Nak makan ni dengan ni. Tu longan kan? Longan. Strawberry milkshake, ice cappuccino. Ay, apa tu? Mango juicer. Lepas tu ni? Latte, kopi latte eh? Hazelnut latte. Hai. Mana awak punya strawberry? Mana awak punya strawberry? Ais lemon tea kan? Oh, ini teh o. Yang ni? Ais lemon tea? Teh o juga? Ah, okey. Oh, okey, baik. Ni Izzat punya air. Dia kata yang ini harga dia lagi murah daripada luar biasa. So yang ini dekat. Tak boleh cakap.
Tak rahsia. Yo yo yo. Izzat, Ifat tu pakai air. Bang Ifat tu pakai air. Terima kasih Izzat kalau repot. Okey, sambung minum. Ah. Rasanya? Ini pun tak mahu. Nak apa kasih nak? Aku yang nak buat ini. Peti ham. Okey. Air kosong. Okey. Okay. Biar orang report penyalahgunaan cingki. Oh ni dia, dalang segala-galanya. Okay guys, dah. Alhamdulillah. Memang sedap semua makanan dekat Red Card dan harga pun berbaloi jugalah. Alhamdulillah. So Hasha, anything that you want to say? No? Nothing? Nothing? Okay guys, sampai di sini saja. I'll see you in my next video. Bye, assalamualaikum. Ciao.